Hi guys, so hari ni I nak share dengan you guys tentang pengalaman I bila kena COVID that day. So time tu memang I punya tekak sangat-sangat tak selesa, pedih sebab batuk non-stop. Lepas tu I punya sesama pun tak habis-habis keluar, berair hidung I. Tapi luckily I jumpa produk daripada Tropica T-Med, iaitu ubat Fresh and Cool ni. So nak guna dia senang ni guys, just buka, lepas tu tembak area tekak you. Okay. Lepas tu you akan rasa macam dingin tau dekat area you punya tekak. And memang lepas I guna dalam masa sehari je, memang dapat rasa perbezaan lah. I punya tekak daripada pedih dah tak pedih sangat. Lepas tu I punya sesama yang keep on berair ni pun berkurang. So I guna sehari 3 kali, memang Alhamdulillah elok. So kalau you guys nak dapatkan produk daripada Tropica T-Med ni, you guys boleh dapatkan dekat Shopee diorang, iaitu dekat tropica.os, ataupun Instagram diorang iaitu Tropica HQ. Dapatkan sekarang guys, you guys pasti akan suka punya.